Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Glad. Setia usaha agung FAM telah digantung tugas beliau berkuat kuasa serta merta susulan skandal pemain warisan yang benar-benar menggemparkan negara pada ketika ini. Persoalannya, adakah beliau digantung kerana ini semua salah beliau ataupun beliau ini cuma seekor kambing hitam yang telah dikambing hitamkan? Haha, lain macam soalan tu tuan-tuan sekalian perlu kita jawab kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya merakamkan video ini di perkarangan Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur di Bandar Tun Razak. Sebab ialah, manalah lagi tempat yang lebih sesuai untuk kita bercerita berkenaan dengan perkembangan bola sepak tanah air selain daripada salah satu stadium kepunyaan pasukan tempatan kita sendiri. Betul atau tidak? So, kita balik pada isu kita, tuan-tuan dan puan-puan. Skandal pemewarisan warisan FIFA FM ini memang betul-betul menggemparkan dan saya cakap terus terang begitu banyak sekali versi yang kita dengar sampai kita pun tak tahu manakah satu hujung, manakah satu pangkal dan sebagainya. Cuma sekadar satu kronologi ringkas, mula-mula sekali kita telah digemparkan dengan tindakan FIFA ataupun Persekutuan Bersifat Antarabangsa menggantung tujuh orang pemain naturalisasi kebangsaan serta mendenda mereka 2,000 Swiss Franc setiap seorang serta FIFA juga telah bertindak mendenda Persatuan Bola Sepak Malaysia ataupun FAM sejumlah RM350,000 Swiss Franc atau lebih kurang dalam RM1.8 juta ringgit Malaysia kerana FIFA telah mendakwa FAM telah mendaftarkan pemain-pemain ini sebagai pemain warisan menggunakan dokumen palsu di mana kata FIFA FAM gagal untuk mengemukakan salinan asal dokumen surat beranak atuk ataupun nenek pemain-pemain ini yang konon-kononnya lahir dekat Malaysia. Lahir dekat Penang lah, lahir dekat Melaka lah, lahir dekat Sarawak dan sebagainya. FIFA kata tak ada. Ini dokumen palsu. Kita jumpa dokumen kelahiran asal mereka dekat negara asal yang lahir dekat Argentina, yang lahir dekat Brazil dan sebagainya. Pada peringkat awalnya, FAM menafikan perkara itu. Sebab kata setiausaha Agung mereka iaitu Nur Azam Rahman, benda ini merupakan satu masalah teknikal, ada pegawai yang tersalah hantar dokumen kepada FIFA dan benda ini akan direktify secepatnya mungkin. Namun begitu, kita ada dengar banyak sekali version daripada FIFA terutamanya yang mengatakan bahawa FAM sendiri seolah-olah macam tidak menafikan bahawa dokumen yang terdantar itu merupakan dokumen yang palsu dan FMN pun dilaporkan berkata semua ini merupakan salah JPN JPN yang uruskan bila kami dapat benda JPN barulah kami hantar ke FIFA dan sebagainya dan kalau kita fikir pun macam logik juga Bukan ke JFM pun untuk menghantarkan salinan surat bandar mereka ke apa-apa Sebab JPN yang kena sahkan semua itu Bila JPN dah sah kepada itu Bagi ke FAM Barulah FAM dapat bagi ke FIFA betul tak? Tetapi itulah Sekarang ini benda jadi kelang kabut Sampai masuk ke parlimen Sampai ke parlimen pula Saya Fudin Nasir Tuan kata Oh KDN dah bagi kaitan ke mereka Berdasarkan kepada perkara 19, perkara 20 dan sebagainya Budi bicara menteri and what not So lagilah tuan-tuan balik Tuan-tuan dan perempuan Dan pada tadi FAM telah melakukan satu sidang media dekat Wisma FAM dan dalam sidang media itu mereka telah memaklumkan bahawa serta usaha agung mereka yang tadi itu iaitu Nur Azam Rahman telah digantung tugas serta merta berkuat kuasa hari ini dan basicallynya kata Siva Sundam ini adalah berikutan skandal pemain warisan FIFA yang memang sangat-sangat merunsingkan dan juga menyerabutkan itu dan of course lah tidak ada apa-apa alasan lain yang telah diberikan oleh Siva Sundram iaitu Timbalan Presiden FAM berkenaan dengan penggantungan Nur Azam Rahman. Adakah Nur Azam Rahman ini bersalah? Adakah Nur Azam Rahman ini yang salah bagi dokumen atau bagaimana tak ada disebutkan? Cuma Siva Sundram kata tugasan Nur Azam digantung serta-merta dan tidak ada pula beritahu gantung berapa lama ke apa-apa ke tidak. Mungkin gantung indefinitely dah kot kan? Cuma sekarang ini tuan-tuan dapat puan sekalian Ramai penyokong bersifat tempatan yang beranggapan bahawa tindakan FAM menggantung Nur Azam ini tidak lain tidak bukan cuba untuk mengkambing hitamkan Nur Azam. Tak lebih tak kurang. Sebab macam saya katakan tadi, kebanyakan rakyat tahu betapa benda ini sebenarnya melibatkan pimpinan-pimpinan yang teratas-teratas. Sebab kata ketentuan Dr. Mahathir lah. Benda ini takkan berlaku sekiranya kalau tidak ada arahan daripada pihak yang kata Tuan -tuan Dr. Mahathir merasakan dirinya kebal dan juga Orang kata apa? Bebas daripada kekangan undang-undang. So, oleh kerana pihak tertentu itu telah mengungkakan arahan, maka yang bawah-bawah ini, FAM dan sebagainya, mereka kena ikut sajalah. Sama juga macam kata Z Ibrahim, FAM ini cuma kuda tunggangan sahaja. Yang bagi arahan, orang lain. Orang yang lebih power, dia yang bagi arahan dan of course, FAM cuma laksanakan sahaja. So, sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berdasarkan kepada kronologi, berdasarkan pada logik akal pun, saya yakin dan percaya Nur Azam ini tidak lain tidak bukan hanyalah seseorang yang bakal dikambing hitamkan. Tetapi itulah, saya sependapat dengan Tuan Dr. Mahathir, saya sependapat dengan Zaid Ibrahim, sependapat dengan ramai pihak bahawa memang tak logik anda kata kalau Nur Azam sahaja dijadikan sebagai kambing hitam lekas kes ini. Kerana dia ni cuma setiausaha agung saja. Dia tak ada kuasa yang besar pun. Dia bukan presiden pun masalahnya. Jadi sebagai setiausaha agung, beliau ada kuasa yang sangat terhad berhubung dengan pemberian dokumen itu ini sebagainya. Beliau tak ada kuasa pun untuk mendaftarkan sesiapa dan sebagainya. Melainkan semua itu mestilah dilakukan secara konsensus atau macam sebutkan tadi arahan dari pihak yang berada dekat atas. Pihak mana? Wallahu a'lam bisawab. Jadi itulah dia tuan-tuan dan -tuan sekalian. Kita dapati yang Nur Azam ini seolah-olahnya cuba untuk dijadikan kami hitam dalam kes ini dan mungkin ini adalah percubaan untuk menutup kontroversi ini once and for all. Tetapi macam saya laporkan semalam kepada anda tuan-tuan dan puan-puan, bila benda ini dibawa ke polis sebab Satis Munyandi ada bola polis kan? Polis pula kata, "Oh, tidak ada unsur jenayah. Tidak ada sebarang pelakon jenayah lakukan dan macam-macam lagi." So kita rasa pelik. Kenapa benda ini seolah macam hendak cepat-cepat didiamkan, hendak cepat-cepat disenyapkan sedangkan perkara tak selesai? Anda kata kalau betul laporan FIFA itu iaitu memang berlaku pemalsuan dan kita kena cari siapa yang bersalah. Takkan Nur Azam pula bersalah. Takkan beliau selaku institusi agung ada kuasa nak bypass JPN dan itu sebagainya, betul tak? So, macam tak logik tuan-tuan dapur-dapur sekalian. Tetapi, itulah. Sekarang ini yang kita tahu, Nur Azam sudah pun digantung dan berkemungkinannya segala beban kesalahan ini akan diletakkan ke atas baru Nur Azam atas alasan mungkin kerana beliau gagal untuk menjalankan tugas dengan baik, beliau telah mengelirukan, beliau gagal untuk melakukan keadaan dan macam-macam lagi. Tetapi, kita semua tahu ada kemungkinannya dalang yang sebenarnya ada ke atas itu mereka ini masih lagi tidak sentuh. Tak tahulah siapa. Sebenarnya mereka yang memulakan projek revolusi Harimau Melaya ke ataupun pihak yang dipuji oleh FAM kerana membantu memudahkan urusan dokumentasi ke ataupun pihak yang memegang JPN ke ataupun pihak yang memegang bapak bab pendaftaran ke apa-apa ke mereka ini sebenarnya setiap seorang dari mereka kena bertanggungjawab. Bukan Nur Azam seorang. So, kepada Nur Azam nak buat macam mana? Bertabahlah. Sekarang ini anda cumalah satu catur yang memang tiada ada apa-apa kuasa pun masalahnya. Kalau orang tolak anda, tolaklah. Kalau orang nak korbankan anda pun, nak macam mana, anda terkorbanlah. Kenapa? Karena Kerana mungkin pengorbanan anda itu terpaksa dilakukan demi untuk menyelamatkan pihak-pihak tertentu. Kita pun tak tahu tuan-tuan dan -tuan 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 sekalian. Tetapi itulah dia. Sekarang ini drama makin lama makin menarik. Dan saya cakap terus terang, walaupun Nur Azam ini digantung tugas pun, ianya tidak akan menyelesaikan hal selagi kaufrit yang sebenar yang menjadi dalang pada semua ini tidak benar-benar disiasat dan dihadapkan ke muka pengadilan. Tetapi nak macam mana tuan-tuan dan bos dan kita hidup ke zaman madani. Madani ini memang dia boleh buat apa sahaja kerana kerajaan ini kerajaan mereka kan? Well, faham-faham sajalah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Itu namanya diktator. Ini tidak adil.